Aku nak berhenti rehat sekejap. Aku penat sangat. Rehatlah. Aku tunggu kau di depan sana. Sana ada rumput untuk aku makan. Hai. Oh, kau Kancil. Ingatkan apa tadi? Maafkan aku. Aku tak ada niat nak ganggu kau tidur. Tak mengapa. Kau buat apa di sini? Aku memang tinggal dalam hutan ini. Aku selalu nampak kau lalu sini dengan membawa bungkusan pakaian yang sangat berat. Mesti kau penat, kan? Kesian kau. Memang penat. Tapi ia dah menjadi satu tugas pada tuan aku. Aku kena bawa semua kain-kain kotor ni ke sungai. Ya, tapi kau pun kena jaga kesihatan. Kalau kau sakit, macam mana? Tuan kau juga yang susah. Tahu, tapi aku dah terbiasa. Terima kasih ambil berat pasal aku.